Okey, assalamualaikum. So hari ni kita nak masak simple-simple. Dia pun dah terlambat ke 7 suku dah. Okey, kita nak masak apa hari ni? Ambil air ni sikit. Kita nak masak ini potong berapa, Pak? Potong 6. Kita nak masak apa hari ni? Kita nak masak mihun sup. Mihun sup style pecah. Style orang lain tak tahu macam mana. So kita masukkan bawang, kita masukkan bawang putih sikit, kita masukkan halia. Tak ada tumis eh, kita rebus terus. Rebus terus je. Okey. Okey, masukkan sup bonjut terus. So hari ni main rebus-rebus saja. So bunjut. Okey, lepas tu kita terus masukkan dia punya. Kalau tak ada sup bunjut, kita pakai rempah sup. Tapi kita pakai sup bunjut hari ni. Hari ni kita masukkan chicken ball. Hari ni sebab mihun sup kita based on berasaskan chicken. So semuanya chicken. Chicken ball. So yang ini ialah chicken. Ini kalau siapa-siapa yang apa tu, resepi yang paling common lah ni. Senang sangat. Okay. Ini kita cari, kita cari mi dalam sup, bukan kita cari ayam, kita cari empat. Tapak kaki. Ni lah yang paling special sekali. Okey. Ha, lirik pun masuk. Okey. Tiga. Okey, sekarang ni bahan-bahan dia, ayam dia semua dah mendidih. Okey, apa yang kita nak buat ialah kita letak, kita letak bahan lah perasa kita. Sekejap. So macam biasa Tok Chang suka letak gula. So gula perang sikit eh. Sikit je. Okay. Dan kita letak kita punya garam Himalaya. Garam sihat Suri Aisyah. Okay, sebab hari ni kita punya apa nama kuah banyak. Biasa yang Tok Chang tunjuk tu, biasa Tok Chang ini sebab banyak air. Tak lebih sikit ni, sikit saja. Okey. Okey. So fish chicken ball pun dah masak. Okey, ayam pun dah elok. Okey, dah mendidih, kita masukkan. Mana? Kita masukkan mihun. Kita masukkan sawi. Okey, so ni pun dah lembut. Last kali kita letak kita punya tomato. So itu saja. So siap kita punya mihun sup style pecah. Okey, nanti ada masam-masam sikit ni sedap. Okey, itu saja. Selamat berbuka. Jangan lupa dapatkan garam sihat Sri Aisyah. Okey. Alright, itu saja. Assalamualaikum.